amin wa nasta'in was salatu was ala rasulih amin nabiyyina muhammadin sallallahu ala alihi wa ashabihi ajma'in rabbi shrah li sadri amri wa hlul min lisani alhamdulillah pada pagi ini kita bertemu lagi insyaallah dalam satu sesi majlis ilmu dalam satu seminar pendidikan dan falak negeri perlis dan insyaAllah pada pagi ini kita akan kongsikan dua tajuk yang mana tajuk yang pertama insyaAllah yang akan saya bawakan pada pagi ini adalah Rukhsah uh, Salat Qasar iaitu jarak Salat Qasar, Salat uh, Rukhsah Musafir yang mana pada asalnya kertas kerja ini seharusnya dibentang oleh Al-Fadhil Profesor Dr. Basri Tetapi kerana keuzuran di, beliau tak dapat hadir pada pagi ini jadi insyaAllah saya menggantikan beliau untuk uh, menggantikan uh, slot pada pagi ini. Baik, untuk uh, perbahasan tentang ruhsat, ruhsah musafir, perbahasan salat, jarak salat kasar. Dan kalau kita nak cerita tentang bab bermusafir ini, dia akan jadi panjang. Dan itu bukan fokus kita, tetapi fokus kita akan fokus kepada jarak salat musafir. Dan Islam salah satu daripada ciri-ciri agama Islam iaitu Islam ini satu agama yang mudah. Tetapi mudah itu bukan bermakna kita boleh senang-senang untuk nak bermudah-mudah. Tetapi mudahnya Islam itu adalah unsur toleransi. Yang mana Islam meraihkan pelbagai situasi manusia. Islam meraihkan pelbagai kudrat manusia, pelbagai lapisan umur manusia, kerana itulah Allah Azza wa Jal sebut di dalam Al-Quran Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra Allah menginginkan kepada kita Benda-benda yang mudah Ma ja'ala alaikum fid dini min haraj Allah sebut lagi Allah tidak menjadikan agama ini sukar bagi manusia Bahkan apa yang Allah taklifkan kepada kita Apa yang Allah bebankan kepada kita Semuanya bersesuaian dengan kudrat yang Allah telah berikan kepada kita La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Sebab itu dalam agama Islam melihat kepada situasi manusia. Ada manusia yang tak boleh nak solat berdiri, maka dia boleh solat duduk. Ada manusia yang tak boleh solat duduk, maka dia boleh solat baring. Kerana rukhsah di dalam agama ini ada yang diberikan kerana dalam keadaan yang sangat terdesak. Sangat darurat yang boleh mengancam nyawa kita. Sebab itu dalam Islam Allah menghalalkan untuk nak kita memakan benda-benda yang asalnya tidak halal. Tetapi kerana dalam keadaan yang terdesak, kalau kita tak makan benda tu kita boleh mati ataupun boleh mengancam nyawa kita, kesihatan kita dan seumpamanya, maka Allah halalkan. Faman yatturra ghaira baghin wala 'adin fala ithma Siapa yang dalam keadaan dalam keadaan darurat dan bukan kehendak dia bukan kerana nafsu dia nak benda tu tapi dimakan kerana terpaksa maka Allah tidak akan memberikan sebarang dosa kalau kita terpaksa jamah benda tu ada juga rukhsah dalam agama yang Allah berikan kepada kita demi nak menjaga maslahat diri kita sebagai contoh orang yang sakit Allah berikan kepada orang yang sakit ini keringanan untuk menggantikan puasa Ramadannya di hari yang lain. Ada juga kerana maslahat Pihak lain bukan kerana maslahat kita sebagai tumpuan utama tetapi pihak lain seperti seorang ibu yang mengandung maka ibu yang mengandung juga boleh mendapat keringanan kalau di bulan Ramadhan untuk <coughs> menggantikan <coughs> menggantikan puasanya selepas daripada urusannya selesai jadi itulah keringanan rukhsah yang Allah telah berikan kepada kita dan Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata Aisyah radhiyallahu anha ma khuyyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa ikhtara aisarahuma Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak diberi pilihan dalam perkara-perkara yang halal ini melainkan Nabi akan memilih yang lebih mudah Jadi dalam isu salat musafir yang mana kita akan bincangkan pada hari ini. Sebenarnya kalau kita nak bercerita tentang hukum hakam musafir dia sangat luas. Dan bab bermusafir ni antara bab yang kita perlu lapangkan fikiran kita sebab dalam perbahasan musafir ini sometimes kita boleh menjumpai khilaf yang sangat besar. Yang pandangan-pandangan yang sangat banyak dalam satu-satu isu. Kadang-kadang kita boleh jumpa dalam satu-satu isu, satu-satu masalah Pandangan para fuqaha dalam bab tersebut Boleh mencecah sampai 10 pandangan Nak kata banyak Tetapi ini adalah perbahasan fiqah Yang mana perbahasan fiqah sentiasa terdedah kepada khilaf Sebab tu kata-kata dah Man lam ya'riful ya ikhtilaf Siapa yang tak tahu tentang khilaf perselisihan para ulama' Lam yashumra'i hatta al-fiqh Maka dia tidak mencium bau ilmu fiqah ni So ilmu fiqah ni adalah dia punya nature dia Dia punya tabiat dia, dia punya fitrah ilmu fiqah ni Khilaf Khilaf para ulama Dan bab musafir ni antara bab yang sangat banyak Satu dalam bab musafir ni kadang-kadang kita pening. Saya dengar ni kata macam ni, saya dengar ni kata macam ni, yang ni kata macam ni. Sometimes kita pun confused dan kita keliru. Tetapi tak ada masalah kerana itulah Fiqah yang kita dituntut untuk nak mendalami kita kena faham perbahasan dalil punca khilaf di kalangan para ulama dan insya-Allah mungkin kita akan fokus pada hari ini tentang jarak solat musafir. Musafir apa yang dimaksudkan dengan musafir? Musafir adalah ber berasal daripada perkataan safar. Safar safar ni maksudnya macam keluar. Dalam bahasa Arab safara sain fa dan ra Asal perkataan ni ialah maksud dia keluar. Sebab so, tu dalam Quran bila Allah sebut was-subhi idza asfar iaitu waktu subuh ni bila mana dia asfar dia keluar. Maka musafir ni asal perkataan dia keluar. Lalu dipinjam perkataan ini digunakan untuk musafir sebagai satu kata ganti kerana orang yang bermusafir ini dia akan keluar daripada tempat dia. Dalam bahasa Arab sendiri dalam Mu'jam Maqayis Lughah Ibn Faris disebutkan musafir iaitu orang yang berpisah daripada kediamannya. Maka itu adalah secara umum dari sudut bahasa maksud musafir. Dan disebut juga dengan kalimah musafir perkataan keluar kerana musafir ini dia boleh mengeluarkan sifat sebenar seseorang, membongkarkan karakter sebenar manusia sebab kalau kita perasan kalau kita bersama dengan sahabat-sahabat kita masa kita senang semuanya nampak okey kan tapi bila kita sama-sama bila bermusafir dan musafir ni disifat dia antara sifat dia susah kita pergi naik gunung sama-sama kita pergi masuk dalam hutan sama-sama tiba-tiba sesat tiba-tiba ada masalah tiba-tiba macam-macam masalah Masa ni kita akan tengok sifat ataupun sikap sebenar sahabat kita Ada yang masa nak pergi semua senyum, happy, go lucky semua kan Tapi bila dah ditimpa masalah oh, Kita time kita nak minta air pun dia tak nak bagi air tu oh, Dia dah, dah mula jadi macam tertekan Dah jadi macam panik, dah jadi macam risau Tiba-tiba jadi pentingkan diri Sebab tu musafir ni Dipakai juga nama musafir kerana dia boleh mengeluarkan, membongkarkan karakter sebenar seseorang. That's why kita boleh tengok para ulama dulu, bila ada seseorang datang memberi recommendation ataupun tazkiah kepada seseorang, dia akan tanya balik, kamu pernah tak bermusafir dengan fulan? Kalau kata kalau kata Muhammad dibawa kawan dia katakan Ali. Dia kata datang kepada seorang syekh, seorang mufti dia kata Syekh Ali ni sahabat saya yang bagus, yang baik, yang saya kenal, masya Allah dia sangat bagus. Saya boleh tak uh, accept dia itu dan ini? Syekh akan tanya balik. Kamu pernah tak bermusafir dengan Ali? Kalau kata Muhammad tu kata saya tak pernah bermusafir dengan Ali, maka Syekh akan kata, kamu tidak lagi belum betul-betul mengenali dia. Maksudnya kamu punya recommendation, kata kamu kenal dia, tak berapa valid. Sebab bila kita bermusafir, barulah kita boleh kenal budi pekerti seseorang kita akan bersama dengan dia susah dan senang untuk satu tempoh itulah satu bentuk safar yang mana disebutkan as safar ini qita'tum minal 'adab musafir ataupun safar ini <coughs> ada secebis daripada kesengsaraan tak semua musafir itu ada sengsara tetapi dia boleh jadi membawa elemen kesukaran itu jadi itulah maksud sebenar musafir yang hari ini kita nak bincangkan. Dan bila kita sebut tentang salat kasar, dan salat kasar adalah satu illah yang mengharuskan untuk kita ber melakukan salat kasar. Satu-satunya sebab yang kita nak lakukan salat kasar, iaitu bermusafir. Kalau kita jumpa kawan kita, tiba-tiba kita ziarah kawan kita dekat hospital. Kita katanya dah salat dah salat zuhur. Dia kata dah Macam mana solat tadi saya kasar dua rakaat Sebab apa kamu kasar saya sakit Tak boleh tak sah solat dia Sebab walaupun kita sakit Tidak mendapat kelonggaran untuk kita Melakukan solat kasar Satu-satunya sebab Yang boleh kita lakukan solat kasar Iaitu dalam keadaan kita bermusafir Salat jama' lain Salat jama' dia lebih luas dalam keadaan yang memerlukan yang terdesak yang penting dan sebagainya boleh untuk orang bermusafir mungkin untuk orang yang sakit mungkin untuk orang yang ada urusan yang mendesak tapi solat qasar hanyalah kepada orang yang bermusafir sahaja dan Allah azza wajalla kurniakan ini sebagai satu sedekah kepada kita dan dalam al-Quran bila Allah sebut dalam surah an-nisa ayat 101 wa idza darabtum fil ardi falaysa alaikum junahun an taqsuru as salah In khiftum ayyaftinakum alladhina kafaru Kalaulah kamu mengembara di bumi Allah ini Falaisa alaikum junah Tak ada halangan bagi kamu untuk kamu memendekkan Kasar ni maksudnya kita pendek Kita pendekkan salat In khiftum ayyaftinakum alladhina kafaru Kalau kamu khawatir Kamu akan ditimpa musibah, fitnah dan seumpamanya Jadi Adakah solat kasar ini hanya khas kepada orang-orang yang khawatir ataupun dia dirisau kesukaran semasa di bermusafir ataupun bagi orang yang bermusafir ini sebaik-baiknya untuk nak mereka mengkasarkan salat. Sebab dalam ayat ni Allah sebut kamu tak ada tak ada halangan untuk kamu mengkasarkan salat kalau kamu khawatir sekian-sekian sekian-sekian. Dan ini juga yang me, me, melanda Amirul Mukminin Umar bin Al-Khattab. Kadang-kadang kita boleh jumpa kawan-kawan kita, family kita. Bila bermusafir pun, dia tak nak kasar. Dia kata, tak apa, tak apa. Aku mampu nak solat penuh. Takut dia solat kasar, pahala dia kurang separuh. Jadi, dia ingat macam tu. Tapi sebenarnya, solat kasar ini adalah satu sedekah yang Nabi suruh kita terima sedekah daripada Allah. Bila Umar dengar ayat ni, dia pun terfikir Adakah solat kasar ini Mesti Untuk orang yang Rasakan kesukaran Yang dirisaukan ada something yang Tak kena dalam pemusafir Baru kita boleh kasar Sebab ayat tersebut Dia sebut In khiftum ayyaftinakumul kafaru dia pun datang berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan riwayat Bukhari dan Muslim dia bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bagi tahu sesungguhnya ianya adalah sedekah Tasaddaq Allah biha alaikum faqbalu sadaqatahu. Dia adalah satu sedekah yang Allah telah sedekah rukhsah ni kepada kamu maka terimalah sedekah daripada Allah. Dan dalam hadis Ibnu Umar sesungguhnya Allah suka kamu melakukan rukhsah yang diberikan kepada kamu ini sama macam mana kamu melaksanakan azimah ketika mana kamu di luar suasana rukhsah. Maksudnya macam mana kalau masa kita tak bermusafir kita kena salat penuh Maka masa kita bermusafir Allah suka kita salat kasar Kita ambil rukhsah tu macam mana masa kita tak bermusafir kita salat penuh Jadi inilah salat kasar, salat musafir yang hari ini kita akan bincangkan salah satu topik Daripada bab-bab musafir yang luas Dan saya faham dalam bab-bab musafir ni topik yang selalu orang concern Sama ada jarak ataupun tempoh ha, tapi kita akan Fokus pada jarak, jarak yang mana yang membolehkan untuk nak kita menamakan diri kita sebagai musafir yang mengharuskan untuk nak kita mengambil rukhsah salat kasar. Dalam nak, nak nak kata syarat nak salat kasar ni banyaklah, ada beberapa syarat. Antaranya kita kena berpisah daripada tempat kediaman kita. Antaranya ulama membincangkan soal seperti adakah salat qasar ini rukhsah ataupun azimah. Azimah ni sama ada ianya satu tuntutan ataupun dia satu rukhsah. Azimah kalau kita kata azimah maka kalau kita bermusafir kita kena lebih utama dan sangat dituntut untuk nak kita kita melakukan salat qasar. Kalau kita kata rukhsah maybe dia nampak macam optional Siapa nak salat kasar boleh, siapa tak nak salat kasar, nak salat full pun boleh. Itu implikasi perbezaan antara azimah dan rukhsah dan para ulama berkhilaf dalam nak menentukan adakah ianya rukhsah ataupun azimah. Kalau kita kata ianya rukhsah, adakah kita boleh melakukannya dalam permusafiran yang haram? Sam kalau ada antara kita misalnya dia kata saya nak pergi bermusafir kat Thailand. Saya nak pergi main kasino, main judi kat sana. So masa dia nak pergi ke Thailand sana, demi tujuan yang haram. Boleh tak dia nak mengambil rukhsah daripada Allah ini untuk dia melakukan salat qasar? Dalam pandangan Mazhab Syafi'i tak membenarkan. So dia kata rukhsah ini adalah kelonggaran yang Allah bagi maka ia mesti digunakan dalam ketaatan. So kalau siapa yang bermusafir kerana tujuan maksiat tak boleh. Itu pandangan mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Tetapi kalau dalam mazhab seperti mazhab uh, ulama sebahagian ulama Hanafiya Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah antara yang mengatakan bahawa tak musafir ni adalah satu azimah. Kita kena. Sebab dalam hadis Aisyah radhiyallahu anha Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis Bukhari Aisyah beritahu الصلاه اول ما فرضت ركعتين فاقر صلاه الحضر واutimت صلاه السفر فاقر صلاه السفر واutim صلاه الحضر انشا بغيتوا صلاهني pada awal Islam dulu zaman-zaman awal-awal Islam di kota Mekah dulu asal solat-solat ni semua dua rakaat je kemudian bila turun hukum hakam berkenaan musafir Maka Allah kekalkan dua rakaat ini menjadi kadar rakaat bagi salat orang yang bermusafir dan bagi orang yang hadar iaitu orang-orang yang tak bermusafir ini maka disempurnakan solat mereka daripada dua menjadi empat ataupun dua menjadi tiga bagi solat-solat yang berkaitan jadi atas dasar ini dia kata fa'uqirrat Allah kekalkan dia nak kata bahawa hukum asal bagi solat itu memang dua rakaat dan Allah maintainkan lagi dua rakaat itu untuk salat musafir. Maka ianya adalah satu tuntutan bagi kita. Ha, ini dari sudut sebahagian syarat-syarat yang ulama membenarkan untuk nak kita melakukan salat safar. Di setiap daripada satu isu ni akan ada implikasi kaitan dengan isu-isu-isu yang lain. Ha, dia macam dia macam surat berantai. Kalau kita ambil pandangan bagi sudut ini begini, maka dalam certain hukum yang lain juga dia mesti kena follow. Sebab dia mengikut usul yang sama Mengikut asal pandangan yang sama ha, Dia tak boleh tiba-tiba kita kata macam ni Tiba-tiba pandangan lain kita kata macam ni Dan dia kata macam ni pula Macam tak ada keserasian Dalam kita nak memahami nas Okey Dalam uh, Kemudian kita pergi salah satu daripada syarat Untuk nak kita mendapatkan salat kasar Ruhsah salat kasar Iaitu kita mesti Ada certain jarak Yang membolehkan kita dianggap sebagai musafir. Ha, yang ini yang para ulama rahimahumullah berkhilaf dalam isu ni. Ada few pandangan tetapi tiga pandangan yang disebutkan oleh Dr. Basri rahimahullah, ya rahimahullah, sudah meninggal. Hafizahullah. Iaitu dia menyebut tiga pandangan. Iaitu pandangan yang dinukilkan daripada jumhur ulama iaitu daripada mazhab Syafi'i, daripada mazhab Maliki dan mazhab Hanbali. dan pandangan yang kedua yang diungkilkan daripada mazhab Hanafi dan pandangan yang ketiga daripada mazhab Zahiri dan segelintir ulama lain seperti Ibn Qudamah seperti Ibn Taymiyyah rahimahumullah jadi ini tiga pandangan yang dinukilkan tetapi actually pandangan yang paling popular adalah dua pandangan yang pertama dan pandangan yang ketiga ini dua pandangan yang paling popular di dunia ni sekarang Okey, Pandangan yang pertama. Ha, ini pandangan yang popular di kalangan kita. Dan ini yang kita nak cuba faham. Kenapa ada perbezaan ulama di dalam memahami jarak seorang itu dianggap sebagai musafir. Kalau kita tak faham, nanti orang akan anggap, ya kenapa lah dalam agama ni sekejap kata boleh musafir, sekejap kata tak musafir. Siapa yang pandai-pandai kata musafir ni kita tak faham. Ini adalah sebahagian daripada khilaf yang Allah puji iaitu satu khilaf yang satu nature manusia ini berkhilaf kerana nak memahami dalil-dalil yang diberikan. Satu dalam Quran Allah sebut walau sya'a rabbuka laamana man fil ard kulluhum jami'a. Walau sya'a rabbuka laamana man fil ard. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Walidzalika khalaqahum. Allah kata kalau Allah nak semua manusia ni boleh beriman tetapi Allah masih lagi jadikan manusia ni nature dia berkhilaf. Kerana itu Allah menciptakan manusia. Ini salah satu khilaf yang yang luas yang kita akan kita akan berkenalan dengan isu ni iaitu jumhur ulama dalam mazhab Syafi'i, dalam mazhab Hambali, dalam mazhab Maliki menghadkan Jarak yang membolehkan untuk nak kita bermusafir digelar, dianggap sebagai musafir yang layak untuk nak menerima rukhsah ini, iaitu jarak empat burut, empat burut. Nah, ha, yang ini yang kita akan bincangkan. Yang orang sekarang dia dia faham, dikenal dengan bunyi marhalatin, dua marhala, perjalanan dua hari. Zaman dulu ukuran ini berbeza. Dia tak ada kilometer, dia tak ada meter. Dia ada burut dia ada farsakh, dia ada mail. Okey. Mengikut dalil yang mereka pegang, apa dalil yang menyebabkan para ulama ni menganggap bahawa musafir ni mesti mencecah jarak empat burut baru boleh? Kita akan cerita dulu apa ukuran empat burut. Dalilnya adalah berdasarkan kepada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Baihaqi rahimahullah dan Daraqutni. Yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut melalui hadis Ibn Abbas la ya ahli makkah wahai ahli makkah wahai penduduk makkah la taqsuru fi aqal min arba'ati burud janganlah kamu mengkasarkan salat kamu kurang daripada empat burud empat burud jarak dia min makkah ila usfan atau taif daripada makkah kepada usfan satu tempat ataupun daripada makkah kepada taif itu jarak empat burud yang dinaskan di dalam hadis ini. Dalam hadis ini berbentuk tegahan. Jangan. Maksudnya dia membawa pentafsiran dia Nabi sebut tentang jarak yang membolehkan kita bermelakukan qasar salat mesti at least empat burut. Okey. Sebelum kita cerita tentang dalil ni, kita cerita dulu tentang apa jarak empat burut. Empat burud okey. Satu barit bersamaan dengan empat farsakh. Farsakh ni ukuran lain pula, yang lebih kecil lagi dalam yang digunakan oleh masyarakat Arab dulu. Satu farsakh sama dengan tiga batu. Satu batu sama dengan satu point enam kilometer. Ada ukuran lain, dia kata satu batu bersamaan 1.8 sekian-sekian kilometer. Jadi, ini jaraknya. Kali-kali, kali-kali, kali-kali dengan 48 burut, hasil kesemua, 4 burut, kali dengan kira-kira 1.6 kilometer. Ini, maka, boleh kita kata kalau ukuran satu batu ni 1.6 kilometer, dia akan mencecah jarak dia 76.8 kilometer. Tetapi atas khilaf ada yang kata jarak satu batu ni 1.8 sekian-sekian Dia akan mencecah dalam 80 lebih kilometer Sebab tu kadang-kadang kita dengar jarak ni ada ulama kata 80 sekian Ada yang kata 80, ada yang kata 88, ada yang kata 80 ni, ada yang kata 78 Jarak ini adalah anggaran mereka dalam memahami jarak yang disebut dalam hadis empat burut ni Berapa jarak satu burut? Berapa jarak satu farsah? Berapa jarak satu mil? Dan ukuran ini para ulama juga ada khilaf dalam nak menentukan berapa kilometer jarak-jarak ni. Itu asal ukuran dia. Tapi kita boleh faham anggaran ni sekitar bermain sekitar 80 kilometer ni. Satu barit dua kita kata kenapa dipanggil sebagai barit? Sebab zaman dulu urusan sistem-sistem pos ni ukuran dua hari. Kenapa dia kata, kita kata empat buruk ni bersamaan dengan dua hari? Kerana perjalanan pada zaman dulu Sistem-sistem nak hantar barang Dia akan gunakan sistem tukar kenderaan setengah hari Untuk nak menjamin kuda dia dalam keadaan fresh Kalau dia nak hantar barang Kuda tu dia akan ada pot-pot dia ada ada, ada pot-pot dia macam nak kata RNR seakan macam tu. Jadi kuda tu akan berhenti kat situ dan dia akan tukar dengan kuda yang lain, akan ganti dan akan pergi ini sistem pengeposan pada zaman tu nak mengekalkan kefreshan. Jadi dibuat ditukar dua. Dua barit macam itulah satu hari. Empat empat burut sama dengan dua hari. Ini perjalanan dia. So, kiraan zaman dulu dia akan kira mengikut hari. Dan hari itu adalah berdasarkan kepada uruf ataupun tradisi sistem yang pada zaman dulu gunakan. Daripada situ, anggaran sekarang diguna empat buruk ni sekitar jarak dia dalam 80 km lah. Kalau ukuran tadi kita kita dan 76.8 km. Jadi zaman sekarang zaman dah berubah. Akibatnya pada zaman dulu dia kata ialah perjalanan 2 hari untuk nak mencecah jarak. Tu zaman sekarang nak nak cecah jarak 77 km, 80 km tak perlukan satu hari pun. Cukup satu jam bagi siapa yang pecut boleh sampai. Satu jam dah boleh sampai jarak tu. Jadi disebabkan tu para ulama yang memegang jarak ini sebagai ukuran untuk nak kita dianggap sebagai musafir maka mereka tidak mengambil kira tempoh kita berjalan. Macam tadi kita kalau hari ini kita daripada Perlis kita nak pergi ke KL mungkin 400 500 km maka walaupun kita boleh sampai macam saya sampai flight satu jam Tetap dikira musafir Sebab yang dikira ialah kilometer Tetapi kalau kita perjalanan itu hanya mencecah 40 kilometer 30 kilometer ke, yang kurang daripada ukuran empat burut yang disebut Walaupun saya jalan berhari-hari pun Jalan kaki Masih lagi tak dianggap sebagai musafir Sebab dia punya dia punya indikator dia adalah jarak tu mesti sampai baru boleh dianggap sebagai musafir berdasarkan kepada dalil hadis Ibn Abbas yang diriwayatkan oleh Ad-Dar Qutni dan Al-Baihaqi yang kita sebutkan tadi tetapi apa status hadis yang dinyatakan hadis ini secara khulasah adalah sebuah hadis yang sangat daif kerana di dalam Sanaknya ada seorang perawi yang dinamakan sebagai Abdul Wahab bin Mujahid. Seorang perawi matruk di sisi ahli hadis. Matruk ni adalah perawi yang kena ditinggalkan. Lafaz matruk digunakan adalah perawi yang mungkar. Perawi yang selalu bawa masalah dalam riwayat dia. Dia punya possibilities silap dalam riwayat tu tinggi. Dan bila dah terlampau banyak hadis-hadis yang dibawa ni bermasalah Maka orang pun akan sangka buruk lah. Dia ni tak boleh pakai Jadi kata matruk Jadi kerana ada perawi ni dalam hadis ini Maka riwayat ini dianggap sebagai sangat daif Jadi hadis ini tak boleh dijadikan sebagai satu sandaran Untuk nak kita limitkan empat buruk tadi Sebagai jarak untuk nak kita dianggap sebagai musafir Okay, itu pandangan yang paling popular di kalangan masyarakat kita. Pandangan kedua yang popular iaitu pandangan yang disebut sebagai mazhab al-zahiri dan mazhab sebahagian lagi para ulama dan sebahagian pada fuqah Hanabilah juga yang memegang kepada pandangan ini yang mengatakan tak ada limit, tak ada jarak tertentu yang mengatakan kita ni musafir ataupun tak musafir. Kenapa? Kerana yang pertama dia kata tak ada hadis yang sahih yang Nabi sallallahu alaihi wasallam menetapkan jarak kita nak bermusafir. Tak ada satu pun hadis sahih yang menetapkan okey siapa yang nak bermusafir mesti kena jarak dia sekian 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 sekian. Hadis tadi yang dia pakai hadis Ibn Abbas, hadis itu tak sahih. Hadis lain Oh mungkin orang kata ada hadis lain Ibnu Abbas punya hadis, Ibnu Umar, hadis ada sah sahabat lain yang mana kata kalau Nabi SAW keluar bermusafir jarak sekian maka dia bermusafir kita kata dalam hadis-hadis yang sahih ni tadi ada tak nas yang Nabi bagi tahu sendiri jarak musafir siapa nak solat mesti macam ni tak tetapi semua asar-asar hadis-hadis yang dinyatakan ini semua adalah sahabat bercerita Anas cerita lain Ibn Omar cerita lain Ibn Abbas cerita lain Dan masing-masing bercerita mengenai pengalaman dia keluar dengan Nabi Kami bila mana keluar dengan Nabi sampai pada jarak sekian-sekian kami kami kasar salat Yang sahabat lain pun syafirat kami bila keluar sampai pada jarak-jarak sekian-sekian kami salat Pengalaman setiap sahabat ni berbeza Tetapi Nabi tak ada cakap kita mesti kena solat muskasaskan sebab kita dah melepasi batak. That's why dalam hadis riwayat Muslim kita akan temui satu hadis yang mana dia kata kami bila mana bermusafir dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Rasulullah itu bila sampai kepada jarak salah satu amyal atau salah satu farasikh bila Nabi sampai kepada satu jarak tiga batu dan syak daripada perawi ataupun tiga farsakh Nabi mengkasarkan salat tiga batu berapa jaraknya? 4.8 km. Kalau kita kata 4 farsakh berapa jarak dia? Jarak dia dalam 14.4 km. Almost 15 km which is now ter terlampau short jarak tu kan. Tapi ini warik daripada hadis Nabi diriwayatkan Muslim. Itu hadis yang sahih. Sahabat lain ada yang lebih kurang cerita jarak dia yang kita anggar sekarang dalam sekitar 50 km Nabi kasarkan salat pun ada. Jadi perbezaan-perbezaan cerita daripada, daripada para sahabat ini tak boleh dijadikan satu dalil yang menetapkan nak musafir mesti jarak sekian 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 sekian. Dan bila Allah sebut dalam Quran wa idza darabtum fil ardi Allah ceritakan tentang hukum hakam bermusafir Allah nyatakan secara umum yadribuna fil ardi yuqatiluna fi sabilillah wa akharuna yabtaguna min fadlillah. Ada ada yang sebahagian orang yang bermusafir nak berniaga, mencari rezeki. Ada yang sebahagian untuk nak berperang. Pelbagai urusan orang yang pergi merantau ni. Tetapi dalam nas-nas yang Allah sebut tentang salat tentang musafir dalam al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih tak ada satu pun dinyatakan jarak bila tak ada dinyatakan jarak, apa ertinya? Sedangkan bermusafir pada zaman Nabi adalah satu benda yang core, yang sangat penting. Orang akan merantau berniaga, orang keluar sana, orang keluar sini sangat penting. Tetapi tak ada satu pun hadis sahih yang sahabat datang kat Nabi tanya berapa jarak untuk kita dipanggil sebagai musafir? Tak disebutkan. Tak ada satu pun Nabi mention Okey jarak bermusafir itu Sekian, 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 sekian Dan itu benda dalam perkara yang sangat penting Pada zaman tu Tak boleh diabaikan Kalaulah itu adalah ukuran yang sahih Mesti Nabi akan sebut Sebab nak kata sangat penting Dalam kaedah usul Tarkul bayan fi waktil hajah Yu'tabaru bayanan Siapa yang kira kata bila Nabi tinggalkan penjelasan dalam keadaan yang sangat penting, sangat terdesak, suasana yang terdesak masa tu Nabi tak sebut pun, maka ianya sudah seakan menjelaskan hukum dia. Maka musafir ini difahami menurut tradisi, faham tradisi keadaan masyarakat pada ikut zaman. Bila Allah kata mengembara, maka apa yang kita fahami sebagai bermusafir itu layak untuk nak mengambil rukhsah ini tadi kalau kita anggap kita sebagai bermusafir perjalanan kita itu kita rasa bermusafir mungkin pada zaman nabi dulu masa nabi nak keluar dia nak pergi satu tempat dia baru sampai kepada jarak 4 km dia dah dia dah tidak qasar sebab mungkin jarak tu dah pada zaman dan situasi tersebut dah ada kesukaran dia, dah ada musafir ni mesti ada dia punya dia punya feel-feel yang tersendiri Dia musafir ni walaupun kita berasa senang sekali pun Tapi dia mesti akan ada perbezaan Sebab kita keluar daripada kediaman kita Kita tidur di hotel pun tak akan sama dengan kita tidur di rumah sebab orang pemusafir ni dia kena tinggalkan family dia mungkin dia, dia, dia tempat di hotel ni dia tak akan dapat nak masak macam mana kat rumah dia. Dia tak akan ada kelengkapan, dia tak akan ada ni. Dia ada feel kita pun rasa macam something yang kita tak boleh duduk lama pun. Kalau pun orang bagi hotel 5 star pun, kita beberapa hari je kita boleh duduk, masa dia ada tak boleh. Mesti nak duduk rumah juga. Ya. Bantal mesti kena busuk. Walaupun dapat bantal hotel, 7 star. Tapi dia tak, tak akan sama dengan air liubasi kita. <laughs> Itu untuk definisi kita jarak bermusafir. Itu ni dua pandangan yang paling popular yang ada yang dipakai oleh para ulama sekarang. Sebab mereka mengatakan bila dalam Al-Quran perkara tersebut disebutkan secara umum maka dia akan berbalik kepada uruf berbalik kepada tradisi cuma saya nak bagi tahu is kita selalu hadapi kesukaran nak menentukan bila dia berbalik kepada uruf orang awam mungkin orang-orang yang kurang biasa dia ada sedikit kemusykilan kalau saya pun tak tahu saya musafir ke tak sekarang ni ha dia pun nak confuse bila tak ada sebab tu bila kadang-kadang dalam satu-satu pandangan negeri bila kata pandangan mufti dan sebagainya yang menetapkan jarak tertentu itu adalah kerana mungkin nak mempermudahkan manusia untuk nak nak senanglah nak senang tapi it doesn't mean dia akan dia akan bersama je setiap keadaan sebab so, saya bagi tahu satu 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 cerita let's say saya keluar saya bermusafir dengan ustaz Kadir saya memusafir Okey, kemudian rumah yang kami kena duduk Kami tak dapat duduk rumah yang sama Katakan Tadi kita sebut 76.8 km Rumah saya yang dapat Untuk kami nak tinggal tu Jarak dia 75 km Daripada tempat rumah saya lah 75, Ustaz Khadir dapat 78 Lebih 3 km je Tiba-tiba Ustaz Khadir cakap Bye-bye, saya boleh kosar awak tak boleh Ha, tak kena lah. Kita dah bermusafir sama-sama. Naik satu kereta, urusan yang sama. Kerja yang sama, nak balik pun hari yang sama. Tetapi kerana tiba-tiba saya tak cukup sikit je satu dua kilometer, dia terlebih satu kilometer, dia dapat kasar, saya tak dapat kasar. Ini something yang tak kena dengan nature musafir itu sendiri. Sebab tu kalau kita nak nak tetapkan, mesti kita nak rigid mesti kena ikut kadar jarak sedemikian tak semesti tapi jarak itu bolehlah kita kita ambil sebagai satu indikator lebih kurang lah kalau kita nak kata kalau kita sampai jarak sekian <coughs> insyaallah kita dah bermusafir. kalau kita tak sampai jarak sekian tengok keadaan kalau kita rasa macam ada maksud walaupun kita bermusafir baru 60 kilometer tetapi dia punya feel itu feel dia macam feel kita bermusafir. Maka inilah salah eh, pandangan yang boleh kita ambil yang boleh untuk nak kita mengambil rukhsah jamak dan ataupun kita ambil rukhsah kasar inilah bab yang kita tengah bicarakan. So ini yang berkaitan dengan jarak dalam kita nak bermusafir. Dan dua pandangan ni adalah dua pandangan yang paling tersohor. Tapi saya faham dah isu ni selalu akan jadi problem eh bila kita travel dengan kawan-kawan dengan keluarga kita dah boleh kita dah boleh dah boleh kasar ke tak boleh kasar ni kita pun kadang, -kadang dilema <guk> nak sebut kan sat kita nak sebut pandangan jumhur ke kita nak sebut pandangan yang kita pegang ke pandang, ha? itu sebab so itulah dia terletak kepada macam mana cara kita memahami dalil dan kita boleh faham kenapa para ulama memilih pandangan jarak dan kenapa ada ulama tidak memilih jarak kerana faktor dalil, kerana keabsahan hadis dan seumpamanya yang menyebabkan punca khilaf dalam isu ini berlaku di kalangan para ulama. Tapi jangan risau. Kalau kata sekali pun kita berkhilaf. Eh, kau ni jangan kita label. Kalau kita kata saya nak pegang pandangan jumhur. Saya nak pegang 80 km. Silakan. Tapi jangan tiba-tiba ada sahabat yang musafir sama kita, dia 50 km dia kata saya dah rasa saya macam saya saya dah macam musafir saya nak qasar. Ya awak ni bermudah-mudah ya eh, dalam agama. Awak ni ikut siapa? Ha terus kita label. Awak ni orang Islam dah. Terus kita mungkin anggap dia menyalahi akidah dan sebagainya. Ha yang ni tak sepatutnya berlaku. Kerana ini isu adalah isu-isu fiqh. Yang mana siapa yang nak ambil saya tak ambil kita saling hormat-menghormati. Kadang-kadang kita faham ada orang-orang tua dia dia tak boleh nak dia tak boleh nak terlalu nak complicated nak fikir dia rasa tak apalah saya mudah senilah. je lah saya sampai 76 77 km tu saya musafir saya tak sampai saya tak musafir tak apa <coughs> itu pilihan yang dia pegang demi maslahat untuk diri dia sendiri dia rasa macam dia tak confident kalau dia pegang sekian tak ada masalah dan bagi siapa yang nak pegang dengan pandangan ni jangan pula dia melihat macam semacam bagi orang yang berpandangan lain sebab ini adalah pandangan ulama-ulama uh, besar juga kontemporari tokoh-tokoh mazhab dalam ha zahiri hambali pandangan Syekhul Islam Ibn rahimahullah dan banyak lagi. Jadi ini adalah sedikit sebanyak yang kita nak uh, kita sampaikan tentang isu jarak dalam kita bermusafir. Okey, kemudian kita pergi kepada pembentangan yang seterusnya iaitu isu Uh, fatwa bacaan Al Quran di tanah perkuburan. Okay, isu ni bila kita nak bincang tentang fatwa bacaan Al Quran di tanah perkuburan, kita kena jelas, yaitu Isu ini adalah berkaitan kita membaca Al-Quran di kubur. Jangan kita belok kepada isu lain lah. Ha, di isu lain, isu dalam dalam hukum hakam kubur ni pun ada macam-macam. Dia ada isu lain. Jangan ni kita kena faham yang tu. Yang ni kita nak bincang tentang membaca Al-Quran di kubur. Dan bila kita sebut kubur, dia adalah kubur. Ha, bukan bukan masjid dan bukan kantin. Dia mesti kubur. Dan bila kita sebut nak baca dalam Quran pun, kan? Dia ada isu lain. ini ha, isu-isu lain. Sebab orang mengaji Quran, ada yang mengaji berdiri. Ada yang mengaji duduk. Jadi isu duduk di kubur ni, isu lain pula. Hukum dia lain pula. Dan kalau kita kata duduk di kubur ni pula, dia ada pelbagai masalah lain. Macam mana kalau kita duduk sebelum jenazah dikebumikan? Ini Al-Imamun Nawawi rahimahullah kata makruh. Apa pula situasi kalau kita duduk semasa ataupun selepas daripada daripada jenazah itu dikebumikan? Ini isu yang lain. Ada juga isu duduk kat kubur terus. Ataupun kita bersandar. Lepak pegang tiang apa? Kubur tu kan batu nisan. Relak-relak atas tu duduk. Dekat, duduk dekat batu-batu. Ha, ini isu lain pula. Membaca Quran. Duduk pula Duduk tu macam mana? Di kala mana? Wah ini isu-isu yang akan drag lah. Dia akan masuk. Tapi apa yang kita nak faham dulu adalah main isu dia. Membaca Al-Quran di tanah perkuburan. Okey. Yang ni, kalau orang kata, Ustaz macam mana amalan sekarang orang membaca? Ni nanti dulu. Kita tengok dulu pada membaca Al-Quran di kubur. Tu. Adakah boleh... Hukum ni harus ke? Hukum ni sunat ke? Hukum ni makruh ke? Hukum dia haram ke? Okey. Dalam isu ini ada tiga pandangan ulama rahimahumullah. Dan pandangan yang pertama yang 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 ulama yang besar ini semua saya sebut juga sebab nak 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 kita nak kena faham. Pandangan yang pertama ni adalah disebut oleh fuqaha fuqaha Sebahagian daripada fuqaha-fuqaha madhab uh, syafi'i Disebut oleh sebahagian fuqaha madhab maliki Disebut oleh juga fuqaha-fuqaha sebahagian daripada madhab hanafi Yang mana mereka menilai, menghukumkan amalan membaca, kubu, membaca Quran Di perkuburan ini sebagai harus Ini berdasarkan, kita kena faham Bila nak kata harus, haram, itu dan ini Mesti kena ada dalil Para ulama' dia tak akan istimbak, dia tak akan keluarkan hukum terus macam tu je ikut kepala dia tak mesti ada dalil dan bagi pengkaji dia akan menilai balik dalil dia akan cek balik urusan mana yang penting ialah dalil atau hujah dalam kita memahami sesebuah hukum jadi ulama yang ni sebahagian ulama ni mengatakan bahawa ianya adalah harus berdasarkan kepada tiga dalil utama yang pertama adalah perbuatan daripada Ibnu Umar bukan hadis ibnu umar daripada nabi bukan tetapi adalah perbuatan ibnu umar yang diriwayatkan oleh lima mutabarani rahimahullah yang menyebut bahawa ibnu umar pernah ataupun suka membaca sebahagian daripada awal surah al-baqarah sebahagian ayat di pada akhir surah al-baqarah ketika di akhir proses pengbumian jenazah dia mengaji ya. mungkin sambil tengah proses tu dia baca alif lam mim dan kan kita pun ada raib fi hudal lil muttaqin okey ini dalil yang mereka pegang <coughs> dalil yang kedua dalil yang kedua ini disebut jugalah dalam kitab-kitab fik yang kita sebutkan mazhab tadi antaranya adalah dalil yang disebut yang menyebut tentang kelebihan membaca qul huwallahu ahad tiga, sebelas kali Siapa yang masuk mendahal al makabir, siapa yang masuk di tanah perkuburan lalu membaca kalau Allah sebanyak tiga sebelas kali, maka Allah akan meringankan azab dia dan juga dengan kira akan dia diringankan azab bagi orang kubur tersebut. Dan hadis yang kedua kelebihan surah Yasin. Siapa yang membaca surah Yasin ketika masuk di tanah perkuburan maka akan diringankan juga azab jenazah tersebut. Hadis yang ketiga juga kelebihan surah Yasin juga. Siapa yang membaca surah Yasin masuk siapa yang menziarahi kubur kedua ibu bapanya lalu dibacakan surah Yasin maka akan diringankan azab bagi ibu bapanya di, di dalam perkuburan tersebut. Ini adalah dalil kedua yang dipegang iaitu hadis hadis yang menyatakan tentang keutamaan membaca Yasin dan keutamaan membaca Qul huwallahu ahad ketika masuk ke tanah perkuburan. Dalil yang ketiga mereka pegang iaitu daripada hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah dan Imam Al-Bukhari. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu di antara dua kubur, maka kat situ Allah memberikan Nabi sallallahu alaihi wasallam ruang untuk nak mengetahui keadaan dua kubur dua orang yang di, di, dalam kubur tersebut sedang diazab. Maka Nabi begitu innahuma la yu'adzabani wa ma yu'adzabani fi kabir. Wa amma ahaduhuma fa la yastatiru min al-bawl wa amma al-akhar fa yamshi bin namima. Nabi sebut sesungguhnya dua orang dalam kubur ni sedang diazab dengan satu dosa yang salah satunya iaitu dosa dosa-dosa orang orang selalu ambil mudahlah. Yang pertama dosa tak menjaga percikan air kencingnya sampai mungkin dia duduk kencing-kencing mencik-mencik kena balik dia punya dia punya baju satu lagi selalu duduk mengadu domba An-Namimah. kemudian Nabi SAW ambil dua pelepah kurma ambil corek dua dan satu letak satu kubur satu lagi letak lagi satu kubur Nabi beritahu semoga dalam mereka ini akan diringankan seketika azab mereka ini selagi mana pelepah ini tak kering lagi. Okey, so Al Imam Nawawi rahimahullah bila disyarahkan hadis ini dia bagi tahu kalau lah apa yang Nabi buat ni ringan benda macam ni ringan pun boleh meringankan azab mereka, maka membaca al-Quran itu lebih aula, lebih utama. Ha itu dikata qiyasul aula yang disebutkan oleh Al Imam Nawawi. So ini pandangan yang pertama berdasarkan kepada tiga jenis dalil ini, mereka mengatakan bahawa ianya adalah harus pandangan yang kedua pandangan yang kedua ini dinukilkan daripada al-imam Abu Hanifah daripada Imam Malik daripada Imam Syafi'i rahimahullah yang mengatakan bahawa membaca al-Quran di perkuburan adalah makruh adalah makruh jangan faham makruh ni dengan istilah orang Melayu orang Melayu makruh ni harus kan kalau kita kata makruh tu ah, boleh tak makruh dia tu kalau kalau kita kata sunat pun maksud dia harus juga. Oh, sunat je tinggal tak apa? Tak dosa pun. <coughs> Jangan faham macam tu. Makruh ni ada setengah mazhab kata dia boleh bawa sampai makruh haram yang boleh bawa sampai hukum haram. Benda yang tak disukai, yang tak digemari. Dan sebahagian daripada riwayat daripada Imam Ahmad rahimahullah dalam masail uh, Ishaq Al-Imam Ahmad Nukilkan kata bahawa perbuatan baca Al-Quran di perkuburan adalah bid'ah. Ah. Ha, jadi kena faham ini pandangan Imam Ahmad. Dan Imam Ahmad bukan Wahabi. Ha, itu itu kena kena clear lah. So ini semua adalah pandangan para ulama semua. Jadi kenapa mereka menghukumkan ianya tidak harus makruh ataupun haram? Adalah yang pertama sekali kerana mereka mengatakan bahawa dalil Ibn Umar yang kita sebut dalam pandangan yang pertama hadis asar Ibn Umar tadi yang diriwayatkan oleh Imam Al Tabrani rahimahullah adalah satu asar yang daif kenapa daif? kerana di dalamnya ada perawi yang bernama Abdul Rahman Bil Al -Ala bin Al-Ala bin Al-Lajlaj riwayatkan daripada ayah dia Al-Ala bin Al-Lajlaj ayah dia adalah seorang tabi'in yang fiqah tetapi anak dia Abdul Rahman bin Al Ala ni adalah seorang perawi yang majhul. Perawi yang majhul ni adalah perawi yang tak dikenali, tak diketahui siapa dia, tak diketahui status dia macam mana. Adakah boleh diterima ataupun tak? Jangan kata saya yang tak kenal dia. Tapi yang kata yang tak kenal dia adalah Ibnu Hajar rahimahullah. Kalau siapa buka kita takribut tahdhib, Ibnu Ibnu Hajar rahimahullah nukilkan dia sebagai perawi yang makbul. Jangan pula orang tiba-tiba tengok Ustaz, makbul tu boleh diterima Ustaz eh, Jangan faham makbul dengan bahasa Arab Makbul di sisi bahasa hadis lain Makbul di sisi Ibn Hajar Adalah majhul Tetapi riwayat dia setiap boleh diterima Kalau dia ada followers dia Kalau dia ada mutabik dia. so, Tapi kalau tak ada mutabik, dia akan kekal Sebagai perawi yang majhul Yang menyebabkan hadis dia dinilai sebagai hadis yang Daif Ini Athar Ibn Umar tapi ulama selalu bila bincang tentang dalil, dia bincang secara matang. Dia tak ada emosi. Dia macam dia tak macam emosi macam kita. Kalau kita rasa tak sekepala dengan fulan terus kita label terus kita tembak ke apa tak. Dia kalau bincang, dia akan bincang secara ilmiah. Okey. Hadis ini kita tengok sebagai hadis yang daif. Andai kata hadis ni sahih. Kalau kita kata okeylah dia orang kata tak tak ustaz yang suka-suka daifkan hadis ni, dia mula labelkan. Lah. Andai kata hadis tu sahih sekali pun. Mereka mengatakan bahawa tak ada satu pun sandaran amalan ini dinukilkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun para sahabat yang lain. Hanya Ibnu Umar sahaja yang yang ditemui tiba-tiba mengaji Quran masa tengah mayat jenazah itu tengah disemadikan tak ada daripada Nabi, tak ada daripada sahabat-sahabat lain, maka amalan Ibnu Umar kalau sahih, maka dia telah menyelisihi amalan-amalan sahabat lain dan amalan-amalan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab so, para sahabat dia selalu menasihati. Macam dalam isu um, masa tengah semadi dalam perkuburan Abu Sa'id nasihat Abu Abu Hurairah ada yang kata okey berdiri dia berdiri dia bangun kalau benar betul benda tu is, is uh, boleh. Jadi kerana tak ada satu contoh pun, maka mereka, mereka mengatakan bahawa tak boleh. Dalam keadaan Nabi mengajar segala hukum hakam berkaitan dengan jenazah ini pada umat dia. Dalam keadaan dalam bab-bab dalam bab perkuburan ini sampai di, dinukilkan hadis pakai selipar tak pakai selipar masuk tanah kubur. Sampai diceritakan tentang dalam dalam kubur ni Nabi SAW cerita bahawa larangan duduk dan Nabi sebut lagi lebih baik dia kata terbakarnya baju orang itu lebih bagus dia duduk di atas bara api sampai terbakar baju lebih bagus baik, baik daripada seorang itu duduk di di atas kubur. Dalam keadaan Nabi cerita tentang hadis Umar dan lain-lain tak ada satu kubur pun yang tinggi melainkan diperintahkan untuk diratakan. dalam keadaan macam-macam hukum hakam yang bercerita tentang hukum hakam kubur tetapi tak ada pun dinukilkan secara sahih nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya menggalakkan ataupun menyebut kelebihan ataupun melakukan amalan tersebut yang ada cuma nabi ajar ataupun nabi lakukan ialah mendoakan si mati bila nabi masuk ke dalam penguburan nabi akan doa dapat habis doa berlalu pergi tak ada duduk soal jadi doa dan berlalu pergi kalau tak adanya amalan ini sebab itu dalam mazhab al-imam dalam mazhab dinukilkan daripada imam Ahmad dikatakan bahawa perbuatan ini adalah sebahagian daripada bidah Pendek yang baru dalam agama sebab tak ada sandaran asas yang sahih pun dan dalam dalam hadis sebut man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad siapa yang melakukan satu perbuatan yang tak ada sandarannya daripada ajaran kami sandaran daripada hadis Nabi, daripada Quran, daripada ni, perbuatan sahabat semua, maka ianya ditolak. Maka ini pandangan yang dipegang oleh mazhab ini. Aisyah bila tanya kat Nabi apa yang perlu dilakukan ketika nak masuk kubur, Nabi ajar kat dia berdoa. Nabi ajar dia lafaz doa, doakan pengampunan, doakan kebaikan dan seumpama. Nabi tak ada sebut pada Aisyah, bacakan Quran, bacakan itu dan ini atas pandangan mereka yang mengharuskan sedekah bacaan Al-Quran kepada si mati sekalipun itu mazhab uh, dalam mazhab Hanbali yang mengharuskan mazhab Syafi'i tak mengharuskan so itu pun tak ada menyatakan bahawa kita kena baca di kubur sebab dia seumpama selawat selawat ni Nabi beritahu, alaih, bagi tahu sallu alaihi bagi selawatlah pada aku daripada mana-mana sahaja sebab selawat itu sampai kepada aku dan antara hikmah disebutkan kenapa yang ini tak pernah dilakukan oleh nabi dan sahabat kerana kalau kita baca hadis-hadis kita temui hadis-hadis yang berkaitan dengan perkuburan kita akan tengok nabi strict nabi sangat strict dalam bab kubur ni nabi sebut sesungguhnya umat-umat terdahulu hancur disebabkan mereka menjadikan kubur-kubur orang saleh di kalangan mereka ini sebagai masjid maksudnya seolah-olah mereka jadikan kubur-kubur orang saleh ini jadi macam satu tempat ritual ibadah sampai seolah-olah dia sebagai satu masjid sebagai satu tempat syirik, Nabi takut umat dia terjebak dalam syirik dan antara syirik yang selalu berlaku adalah kerana kubur bila ramai orang sayang pada seorang saleh ni, mungkin sampai ke tahap yang sangat tak asuk bila dia mati, dia akan anggap bahawa dia tidak mati. Dan kubur dia itu akan dijadikan singgah sana. Dia akan dijadikan begitu lawa. Semua ni melawan hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang Nabi dah bagi tahu jangan la yujassas. <coughs> kubur ini jangan dibina di simen. Dia buat satu satu binaan. Kenapa Nabi larang? Kenapa sahabat Umar, Ali, sesahabat lain dia kata kalau kamu pergi jumpa kubur yang tinggi, ratakan. Sebab dia tak mau masyarakat ni terjebak dalam benda-benda syirik yang sekarang ni kita dah jumpa banyak. Yang sekarang ni kita boleh tengok manusia bila dia dah agungkan seseorang ni termasuk Syiah sendiri, kubur itu ditawaf, kubur itu disujud. Sesetengah orang sampai kubur-kubur Sheikh pun disujud, mohon hajat dan sebagainya. Adakah perbuatan ni semua ada Nabi dan para sahabat dia buat Semulia-mulia Nabi kita Sallallahu alaihi wasallam Semulia-mulia insan Yang tak ada siapa boleh compare Tok-tok syekh kita bergabung seribu sejuta orang sekalipun Tak boleh Nak lawan kemuliaan Nabi kita Tak ada satu sahabat pun Dia buat pada kubur Nabi kita Macam mana Kita tengok sekarang ni ramai orang buat pada kubur-kubur Tok syekh dia Sebab Nabi selalu mention la tatruni kama atratin nasara Isa bin Maryam janganlah jadikan aku ini jangan kamu terlampau jadikan aku ni macam mana orang orang Kristian buat pada Isa bin Maryam so Nabi risau Nabi tak mau perasaan yang ghulu yang terlampau over menyebabkan kita terjebak dalam syirik sampai hari ini kita kata dia hidup di hidup dia boleh kita minta tolong pada dia kita macam mana kita minta tolong pada doktor kita itu dan ini dan macam-macam sampai akhirnya kubur tengok how kreatif manusia sekarang orang kata inovatif dan kreatif sekarang ni kubur macam mana kita nak sayang nak tunjuk kita sayang pada mak ayah kita bila dia dah mati sedekah jariah dah tak masuk dah doa anak yang soleh dah tak ingat dah ilmu yang bermanfaat pun tak ada cara nak tunjuk sayang kita buat kubur dia cantik Lagi marvelous, lagi mahal mama dia Itu lebih Lebih sayang seorang anak tu pada ayah Masa hidup tak mau pula tolong buat rumah Tak mau pula duk berbakti Jaga mak ayah dia semua Bila dah mati itulah tanda kasih sayang Lepas tu sama macam akhirnya kita sendiri kalau kata kita boleh kita berpegang dengan mazhab hambali yang kata mengharuskan bacaan pada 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 ibu bapa ada orang dia sendiri tak nak baca, dia pergi upah budak-budak tafiz. Apa benar-benar yang Nabi risau. Dan manusia semakin kreatif. Bila dah ada kubur tu tak cukup dengan kubur. Kita pergi kubur, kita kena ada kursi. Orang sekarang tak tahan berdiri lama. So sebab tu kita boleh tengok ada kubur tiba-tiba buat seat-seat sebelah tu. Nak duduk, sedap sikit. Buat function, duduk mengaji ramai-ramai duduk dekat kubur sebelah-sebelah, duduk kubur. Duduk atas kubur benda yang nabi tegah. Nabi totally sama sekali tegah. Sampai sahabat seorang nabi, seorang sahabat tu, nabi tak bagi dia duduk, dia kata kamu jangan menyakiti orang yang mati. Bukankah dia dah mati kita tahu. Dia tak sakit macam tu. Tapi menyakiti Maruah dia. Seolah-olah macam mana kalau kita hidup kita tak suka orang duduk atas kita kan. Tapi kita tengah tidur, tiba-tiba orang duduk atas kepala kita. It's not nice. Tak hormat. Begitu juga penghormatan tu ada. Dan kalau kita tengok kubur-kubur sahabat, macam mana mereka kebumikan satu sama lain? Macam mana kubur sahabat, kubur Nabi yang kekal, itulah yang sepatutnya kita amalkan. Dan itulah yang Nabi SAW khuatir, umat dia sampai ke tahap ulu macam ni, akhirnya tahap syirik yang kita tengok sekarang orang tawaf kubur-kubur ni. Orang sampai doa pada kubur ni, mohon hajat. Sebabkan manusia ter... Lagi kreatif Mengaji tak mau. Kalau kata nak mengaji Dia nak sedekah silakanlah mengaji Tapi tak mau. Sekarang ni ada teknologi Pasang mp3 dekat kubur 24 hours mengaji Masya Allah Dia dia ingat dia boleh trick Allah Kata mengaji Sama macam orang tak nak azan Dia kata kita pasang lah kaset azan Dekat masjid Benda-benda ni yang Nabi tak mau, tapi benda-benda ni yang kita buat. Benda-benda ni lah yang Nabi dah kata jangan buat binaan atau takut. Yang ni juga kita buat, Ustaz boleh tak saya nak buat comel sikit? Hmm. Nak juga tanya. Uh, jangan di simen, Ustaz okey, saya saya tak buat simen, saya pakai kayu. Kayu yang comel. Kayu nyatuh, kayu buat ukiran-ukiran tu semua kan. Maksud apa Nabi? Nabi tak mau nampak kubur ni satu benda yang terzahir. Satu macam satu simbol yang menyebabkan orang rasa macam wow. This kubur is nice. Siapa? Ha, dia kubur yang lain buruk je. Kubur, kubur dia, ni kubur ni tinggi semacam je. Ni, siapa dia orang soleh. Eh. Ha, mula datang, mula datang. Manusia ni, Masya Allah. Ada saya tengok satu, satu dokumentari. Manusia ni, dia dia mudah mengikut. Dia orang buat satu eksperimen. Ada orang ni, dia datang kat satu pokok besar. Pokok tu ada dekat dengan college macam tu ni buat kat barat Tiba-tiba dia saja datang, tiba-tiba dia letak macam duit ke letak apa, lepas tu dia macam dia macam kokono sembah. Dia dia dirakam ni berhari-hari. Few while orang datang ikut. Makin lama makin ramai. Makin lama makin ramai, makin lama ramai. semua tiba-tiba orang jadi macam ada satu kepercayaan mistik, pokok ni ada satu satu manfaat. Satu benda yang mistik luar biasa. Orang akan follow. Dan itulah benda-benda syirik yang menjadi adalah kerana orang soleh yang mati. Pada zaman Nabi Saleh, zaman-zaman tu dulu, lalu dia punya orang-orang ulama-ulama yang soleh ini di, di, dipuja, dijadikan berhala dan berhala ini kemudian disambut di Yahu wa ya wa Nasra yang Allah sebut dalam Quran. Inilah berhala-berhala yang disembah di kota Mekah dulu. Ini adalah sembah sebab sebab atas dasar ni. So benda ni yang perlu kita faham, kalau kita faham apa yang nabi ajarkan kepada kita actually kita akan insyaallah ada barakahnya di situ. Wallahu alam. Saya ingat itu uh, pandangan yang pandangan yang lebih utama iaitu pandangan yang kedua ini yang disebutkan dan saya buka kalau ada sebarang a uh, soalan insyaallah. Oh saya terlupa nak mention. Hadis-hadis pasal uh, hadis Yasin, hadis uh, pasal saya sebut yang dalil pertama tadi, kaul yang pertama tadi kita sebut baru hadis Ibnu Umar. Ibnu Umar tu kita kata dia dhaif. Hadis Abu Hurairah kelebihan Yasin, kelebihan Allah yang kita nyatakan tadi ni, tiga-tiga hadis yang dipakai tu adalah hadis yang maudhu', yang palsu. Yang dinyatakan dalam Tanziihus Syariah dinyatakan oleh al-Maudhu' al-Ibnu al-Jauzi, Ibnu al-Arra sebut. Uh, yang menilai hadis-hadis ini sebagai palsu. So hadis itu juga tak boleh digunakan sebagai hujah untuk nak mengharuskan pembacaan al-Quran di perkuburan. Dan hadis tadi Imam Nawawi rahimahullah yang Imam Nawawi sebut hadis sahih Muslim tadi adalah bukan satu yang menunjukkan kelebihan membaca Quran di perkuburan tetapi dia adalah nak menunjukkan pengkhususan dia adalah khususiah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan salah satu bentuk syafaat yang diberikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam buktinya adalah kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaja yang mendengar yang mengetahui apa yang ada dalam kubur itu pun selepas daripada apa yang Allah wahyukan dan perbuatan tersebut adalah perbuatan yang khusus daripada Nabi yang tidak ada pun sahabat-sahabat lain yang melakukan perbuatan tersebut maka tiga-tiga dalil yang digunakan oleh pandangan yang pertama ini tak kuat untuk nak dijadikan sandaran mengharuskan bacaan Al-Quran di perkuburan okay. tapi pandangan yang sebenarnya kalau kita sebut pandangan yang kaul yang ketiga adalah pandangan yang dipilih oleh Ibn Taymiyyah rahimahullah iaitu berada di pertengahan iaitu dia kata mengharuskan bacaan ketika proses perkuburan itu sedang berlangsung mereka mengambil hadis Ibnu Umar ini tadi tetapi selepas de, al apa jenazah itu dikemumikan disemadikan maka tak boleh lagi untuk nak dibacakan al-Quran apatah lagi dalam bentuk yang hari ini kita tengok masyarakat semua buat yang ini tak di dalam dalam duduk atau kubur dan campur macam-macam benda lagi sandar pun ada ini semua adalah benda yang dilarang dan uh, ini pandangan yang kedua Tapi kalau kita berpegang dengan pandangan yang Tak ada dalil yang sahih termasuk hadis Ibn Umar Maka dia adalah dilarang Wallahualam Ya, ya, Hmm. Memang ada yang membuat amalan tersebut kerana dia dia, dia, dia ambil daripada hadis ni. Tetapi kalau kita tengok apa yang manusia buat sekarang dengan apa yang had, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam buat dan kemudian hadis-hadis yang lain, dia ada konflik. Satu yang pertama apa yang kita buat sekarang ni pokok yang comel-comel kita buat dengan alasan berzikir dan sebagainya. Tetapi ia tak memberi efek pokok nak berzikir tak semestinya dipacakkan di, di atas kubur dan kita pun tak boleh paksa apa pokok tu berzikir untuk si mati kan tetapi bila kita buat pokok macam tu normally kita akan pilih pokok apa adakah kita pilih pokok nangka tak kita akan pilih pokok-pokok yang cantik pokok-pokok bunga bila kita buat pokok-pokok bunga apa yang akan jadi kubur tu akan jadi cantik bila jadi cantik kita tengok balik hadis Nabi bila Nabi pacak pelepah kurma tu adakah kubur tu jadi cantik tak Adakah kerana alasan berzikir dan sebagainya? Tak. Tetapi Nabi pacak dia kata selagi sampai di sampai di kering. So maksudnya dia hanya sementara. Dan kering yang berlaku di, di tanah Arab sekejap je. Kalau kita sidai baju, tengok musim, musim panas sidai baju 5 minit kering. Cepat. Tetapi itu adalah satu bentuk syafaat yang Nabi buat adalah untuk nak meringankan azab orang yang ada. Kita tak boleh buat. Kalau saya buat, okey muka-muka di Moga-moga diringankan azab kubur ni Saya pun tak tahu di tengah dia azab ke tak Dan kemudian is, saya pun sendiri Allah tak bagi power tu Syafaat tu untuk nak nak selamatkan orang Ini semua khas pada Nabi SAW Dan bila kita tengok lagi Hadis-hadis yang lain yang tadi saya nyatakan bahawa Sahabat-sahabat suruh Kubur-kubur ini diratakan di, di, di Tak dinampakkan, tak ditinggikan Dalam madhab syafi'i, paling tinggi Kita boleh naikkan kubur tersebut Ialah kadar satu jengkal je. Maksudnya paling-paling naik sikit je tetapi jangan bina-bina nampak lebih daripada tu. Ada unsur macam dia satu bentuk binaan. Yang Nabi dah kata jangan dibina atas kubur. Maka kalau kita letak pokok yang nampak macam nice, cantik. Dia ada elemen membina dan elemen untuk nak me mengindahkan perkuburan tersebut. Yang Nabi khuatir, Nabi tak, tak galakkan, tak mahu kita buat benda-benda tersebut. So kita buat normal tak semestinya benda tersebut dilakukan termasuk kalau kata kalau kita sekadar nak siram tu hanya sekadar tradisi, itu mungkin tradisi tapi jangan sandarkan kepada kelebihan-kelebihan tertentu sebab kalau ada pun sahabat-sahabat Nabi yang buat siram ni adalah kerana dia nak kepalkan tanah sebab tanah di tempat Arab ni di pasir, dia kalau ada air tu dia lebih, dia akan keras tanah kita ni tak payah air dah, esok hujan hari-hari hujan. Saat nanti dia akan air akan sentiasa turun. Wallahu a'lam. Uh. Ustaz, soalan nombor satu Boleh tak jamakkan solat jika saya dari Perlis ke Langkawi walaupun jarak tak cukup? Ha, uh, ni pandangan pertama, pandangan kedua. Uh, dia dia kena pilih lah Jarak dia berapa jauh? Perlis ke Langkawi? sejam. Oh. Kalau berenang tiga hari. <laughs> hari. Okey. Sebab tu kalau orang yang melihat yang berpegang kepada pandangan yang kedua, bukan mazhab jumhur ni, dia akan melihat daripada keadaan. Jadi kita nak tahu kita ni duduk kat mana dan macam mana kerap kita pergi ke dan macam mana keadaan dia. Kalau lah kita ni memang jarang pergi, kita duduk Perlis, tiba-tiba kita nak pergi Langkawi bercuti, dan nak pergi tu pun kita keluar daripada kawasan kita dan kita akan bermalam pula dekat sana dekat resort ke kat mana dengan naik feri lagi atau dia tak ada kereta kan dia mesti naik feri so kita dah rasa perasaan orang yang bermusafir walau dengan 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 benda yang macam tu so dia dah tak jadi musafir eh dia dah jadi musafir lah tapi ada orang kalau kita berpandangan dengan pandangan ni ada orang dia sampai jarak tu macam saya bagi tahu dekat uh, contohnya di kita kata duduk di KL. Duduk di KL hari-hari diulang alik nilai. Kan? Hari-hari dia belajar ke kelas ke tempat kerja ke. Dari segi jarak katakan bukanlah Nilai mungkin jauh sikit. Mungkin sampai jarak tu. Tetapi travel dia tu hari-hari kerja tak ada isu lah. Macam tak ada rasa travel pun. Ah ha, dia kena dia, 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 dia kalau yang tak melihat kepada jarak uruf dia dia dah dia dah tak dia dah tak travel. Macam ada pelajar misalnya dekat dekat Arab kan. Kat Arab kalau kita tengok jalan ni jauh, jarak dia jauh-jauh tapi lapang. Macam daripada Jeddah nak pergi ke Rabir, jarak dia lebih kurang dalam 120 km. Jadi pelajar universiti cawangan dekat Rabir, student dia duduk dekat Jeddah. Jeddah 120 km nak datang ke Rabir, cawangan dia tu jauh. Tapi hari-hari dia orang lalik Biasa je, jalan street 120 km tu dengan Arab punya bawa 20 minit sampai. Nothing, tak ada apa. Ha, dia tak rasa benda tu sebagai satu musafir kerana uruf dan zuruf dia is benda tu is tak ada apa. Bukan macam satu benda musafir. Tapi kalau dia boleh rasa perasaan tu, orang musafir ni kita tahu lah kan. Dia mesti ada something yang ha, yang lain macam lah kita nak duduk pun tak selesa dengan kekurangan kita dengan kalau kalau kita kat tempat kita sat je nak pergi mana kita tahu kedai mamak sini ini ada kat sini makanan ada kat sini tapi bila kita musafir sat nak beli mana coklat ni oh, itu pun dah dah problem ha, jadi benda-benda macam tu yang boleh menentukan sama ada kita bermusafir ataupun tak okey Hmm. Uh -huh. atau... ah. Kalau jamak ni dia benda yang boleh datang sekali dengan dengan qasar. Kalau kita bermusafir kita boleh. Kalau kita qasar saja, kita tak jamak macam rugi pula kan sebab kita bermusafir. Tapi jamak ni ada kala dia tak dilakukan dengan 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 qasar. Jadi kalau kita boleh bermusafir, Selagi kita tak solat, kita kita, kita, boleh jamak. Tak. Hmm. Tak, tak adalah. Kalau dia dah tak rasa musafir There are no reason Unless Dia memang setiap kali dia nak ulang alik tu Timing dia akan kena habis waktu solat Dan tak ada tak ada tempat untuk dia nak solat dengan proper. Jadi di jamak bukan sebab dia bermusafir, tapi di jamak kerana faktor kesukaran yang lain. Yang tu boleh jadi. Uh, boleh ke menjamak solat awal jika bimbang terlepas train contoh solat zuhur asas solat jamak Allah bagi rusa dia nak jamak takhir dan jamak takdim ikut mana yang maslahah Lepas tu Nabi SAW dia tengok masalah dia Bila masuk waktu dia solat dulu Kalau sebelum dia, dia, ni dia dah takdim Ataupun kalau dia dah bertravel dia mungkin tak akhirkan Jadi kita tengok yang mana lebih Serve sebab dalam musafir ni kita tahu Benda-benda macam ni lah yang akan datang Kita tak Tak begitu selesa Dan akan ada kekangan-kekangan Yang mana so kita boleh pilih takdim atau tak akhir Mengikut masalah yang Yang serve dengan kita punya keadaan Tapi kena ingat bila disebut dalam keadaan hukum musafir ni tempat yang mana adalah belong kita punya maka itu tak dikira sebagai musafir okey let's see say. saya bagi satu contoh kita orang kaya okey kita duduk perlis kita pergi KL kita ada banglo kita ada rumah kita dekat KL kita dekat dekat perak kita pun ada rumah kita dekat perak jadi kalau kita pergi tu dari segi jarak ni semua tak ada isu dalam perjalanan sahaja kita boleh jamak kasar. Tapi bila kita dah sampai tu rumah kita, rumah kita tak boleh dah. Sebab rumah kita adalah dianggap sebagai tempat kita bermukim. Jadi tempat bermukim bukan tempat kita bermusafir. Apa beza rumah kita dengan rumah mak ayah kita? Rumah kita kita boleh buat sukati. Rumah mak ayah kita tak boleh buat sukati. So kalau kita balik kampung, kita dah tak duduk dekat rumah mak ayah kita. Itu adalah tempat kita bermusafir. Bukan lagi tempat kita bermukim. Walaupun dulu kecil-kecil kita membesar kat situ, tapi now kita dah keluar daripada rumah tu, kita punya kita punya power kita tu dah dah berubah lah. Sebab so, tu kita balik rumah mak ayah kita, kadang kita tak boleh tidur lambat, nanti kena marah. Balik bawa kawan-kawan, kita tak berani kan, nanti kena sound. Sebab tu beza kita duduk rumah yang bukan kita punya, walaupun duduk rumah mak ayah kita, dia akan bagi kita satu perasaan yang is not fully comfortable macam mana kita duduk di rumah sendiri. Jadi kalau kita memang duduk di rumah, macam kita ada rumah, rumah kita tu ada rumah kita. Kalau kita pergi, kita ada rumah dekat London sekali pun, time kita pergi London, perjalanan je boleh. Sampai ke London, rumah tu dah jadi macam satu kita punya port baru lah. Ha, ini tempat tempat mukim kita. Yang kita tak boleh nak jamak ataupun kasar kat situ. So, hmm? Lah, macam mana? <laughs> It's still our house. Cuma kita tak nak menyelesaikan diri. Tapi kalau kita nak selesaikan diri, boleh. Beli berabut, letak elok-elok, beli video game. Boleh buat. Tapi kalau buka rumah kita, kita tak boleh buat. Kita rasa macam, ish aku tak berapa comfortable. Boring aku tak boleh buat apa. Or unit wifi pun tak ada. Kalau aku nak beli wifi, nanti kan tuan rumah tak bagi. Dia tak mahu wifi-wifi ni. Anak dia nanti salah guna. Ha, so kita tak boleh nak buat. Nak beli playstation, masalah pula nanti tuan rumah kata tak, tak bagi. Anak-anak dia nanti larau. So kita tak boleh buat. Tapi rumah kita hmm, Boring tak apa Tak ada wifi Masuk wifi uh, Tak ada TV Masuk TV Kita boleh buat Tapi sebab itu tempat adalah tempat kita Tapi tempat orang lain Walaupun dia sahabat baik kita Dia tak akan kan? Kalau rumah orang lain Master bedroom kan kita punya dah <laughs> Orang lain punya dah So yang benda, benda macam tu yang boleh kita ukurkan pada diri kita. Jadi tengok dalam keadaan mana kita boleh musafir. Tapi kalau kita menetap sekejap untuk bekerja, walaupun sebulan, dia bukan tempat kita lagi. Sebab kita pergi sebulan, tempat kerja kita bagi mungkin bagi hotel, mungkin bagi homestay, mungkin bagi rumah. Still, kita dah tahu dah fix ni tak lama ni. Sekejap lagi. Tapi once kita, orang kata apa, macam kalau kita ditugaskan, kita kena pergi ke sana untuk uh, belajar. Bila kita belajar, setahun sekali balik asrama ada bilik ada so bilik tu dah jadi comfortable kita punya bilik kita boleh beli peti ais letak meja letak rak buku katil kita semua ada so jangan pergi ke ke asrama pula atau nak musafir mm, dekat dalam asrama tak so itu dah jadi tempat kita bermukim tempat kita dah dan untuk satu tempoh yang kita dah ni tapi kalau tempoh sekejap-sekejap Uh, tu tak ada isu lah sebab so, still benda, benda kita pun adalah barang-barang yang sad, very yang tak yang macam musafir lah. Allah Macam mana? Ha, ini masuk pada isu tempoh. Tempoh ni adalah tempoh isu lain. Yang tadi kita bincang adalah isu jarak. Isu tempoh adalah isu yang satu khilaf besar juga daripada kalangan ulama. Saya, saya ringkaskan sikit lah demi menjawab soalan. Pandangan yang popular di kalangan para ulama is empat hari. Empat hari. Jadi ke, ini adalah mazhab jumhur yang kita sebutkan tadi kenapa jumhur memakai 4 hari Ia adalah kerana hadis yang dipakai bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai ke masa dibuat haji wida dia sampai dia sampai ke Mekah pada 4 Zulhijah 8 Zulhijah pergi ke Mina kan hari tarwiyah jadi tempoh maksimum yang warit dan selsele dia kata 4 hari so ini tempoh yang dipakai 4 hari tetapi kalau yang pandangan yang lain macam yang saya kata pandangan yang sama juga yang disebutkan ni tak ada tak ada satu tempoh tertentu selagi mana dinamakan sebagai musafir sebab dia kata yang pertama sekali hadis yang dipakai Nabi sampai 4 Zulhijah Nabi tak melakukan perkara tersebut secara sengaja Nabi tak ada plan kita kena masuk 4 Zulhijah 8 Zulhijah kena keluar dan Nabi bila sampai 4 Zulhijah tu adalah kerana kebetulan musafir sampai 4 Zulhijah dan Nabi tak ada suruh sahabat-sahabat yang mana dah sampai awal dulu kamu kena kata sebab kamu semua 4 hari nanti tak ada. Kamu kena kamu kena uh, tak boleh solat qasar sebab kamu akan duduk lebih daripada 4 hari. Tak ada. Jadi sama juga keadaan dia. Kalau saya bagi tahu is kita pergi dengan kawan kita sama-sama. Flight kawan kita tu lebih berapa jam? Lebih 4 hari berapa jam dia? Kita kurang sikit 1 jam daripada 4 hari. Kita pergi sama-sama, khusus sama-sama, hanya berbeza time flight balik. Tetapi tiba-tiba kawan kita tu boleh solat qasar kita tak boleh. Sedih kita kan. Jadi tak tak berapa relevan. Dia tengok dari sudut tempoh semata-mata. Jadi kita tengok. Sebab tu Ibnu Umar, Ibnu Umar pernah mengqasarkan solat dia di Azbaijan selama 6 bulan. Masa tu ada urusan peperangan. Jadi 6 bulan dia qasar. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam masa perang Tabuk pernah qasarkan solat selama 20 hari masa uh, pembukaan kota Mekah selama 19 hari masa haji wida selama 10 which is maksudnya tempoh ini bukanlah something yang perlu tapi selagi mana kita rasa kita ni ber, berasakan diri sebagai musafir musafir ini tak tak kalah 4 hari lepas daripada 4 hari 4 hari setengah tak dianggap musafir 4 hari 1 2 jam tak dianggap musafir musafir ni adalah keadaan bukan hanya terikat dengan waktu, tempo ataupun jarak semata-mata. Orang ada urusan pelbagai. Orang yang nak pergi perang, macam Ibnu Umar, dia nak pergi perang ke Azerbaijan. Takkanlah peperangan per tersebut dia dah tahu akan berlangsung selama berapa hari. Mesti peperangan akan berlangsung lama, dia dalam kes tersebut dia sampai 6 bulan sebab dia pun tak tahu berapa lama urusan dia akan settle. Dan selagi mana kita rasa is musafir Maka kita layak untuk nak rasa Tapi tengok keadaan juga Kalau tempat rumah kita tu Berdengar azan Boleh nyaut Maka utamakanlah untuk nak kita Salat bersama dengan jamaah Sebab Nabi SAW beritahu Ila samiq tumun nida Fa'ajib Kalau kamu dengar panggilan azan Maka sahutlah Itu lebih utama Kalau siapa yang dengar Tapi banyak tempat tak dengar pun Okey a'lam. Anything? Oh, ada lagi. Wow. Hmm. Okay. Uh, balik balik rumah metua boleh kosar atau jamak perlis ke perak boleh Ha, sebab rumah metua kita bukan rumah kita. Dan uh, perlis ke Perak pun jauh. Dari segi jarak tak ada masalah. Dari segi tempat kita pun tahu itu adalah tempat metua kita. Mak metua ni jangan main-main. Kalau -main. salah masak pakai periuk pun kena marah nanti. <laughs> Tempoh berapa hari? Tadi kita dah nyatakan. Selagi mana dia bermusafir di sana. Di balik kampung lima hari. Boleh dia nak, nak, nak jamak pasal selama lima hari. Tak ada masalah. Uh, adakah termasuk perjalanan pergi balik Termasuk perjalanan pergi balik Sebab kalau kita memilih pandangan tu Dia tak kira isu perjalanan pergi dan balik Siapa yang memilih pandangan jumhur Empat hari itu tak termasuk pergi dan balik Kalau kubur dah dibina Nak buat macam mana <laughs> Adakah perlu dihancurkan <laughs> Susah saya nak jawab uh, Macam mana nak buat Pandai-pandai Pada lah kan <laughs> Maksudnya kita kita try to sekadar yang boleh. Saya pun sendiri pernah ada keluarga ditanya juga boleh tak dia nak pakai kayu jenis ni, nak pakai yang ni. Saya kata sekadar untuk nak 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 bagi dia nampak kemas. Tak apa. Tapi jangan sampai nampak dia satu decoration yang yang, yang lain macamlah. Ha, sekadar nak, nak nak just sekadar nak tempat, nak tanda kat tempat tu tak apa. Tapi jangan kayu pun dia kata okey kalau tak leh simen saya buat kayu. Saya pakai kayu saya buat decoration yang bunga-bunga okey-okey tu. Ha tu lagi mahal daripada simen. Okey. Uh. Okey, berdasarkan hadis dari Ibn Umar adakah boleh dibacakan Al-Quran semasa jenazah berada di rumah sebelum dikebumikan? Okay, apa yang ibnu umar buat ialah masa jenazah dikebumikan dan kalau kita nak membacakan kepada jenazah al-Quran biasanya tak dari sudut pandangan yang memegang bahawa boleh untuk nak kita sedekahkan bacaan kepada kepada jenazah boleh dilakukan tetapi kita kena kita kena hati-hati supaya dia bukanlah dijadikan satu benda yang nampak macam satu ritual yang mesti sebab kita kalau benda tu nampak satu ritual yang mesti dan dia akan orang akan menyangka ia adalah satu-satu amalan yang mesti dilakukan maka dia akan membawa kepada nilah kepada benda-benda yang tak disenangi dalam agama kita wallahu alam jadi insyaallah saya rasa sekadar itu sahaja dulu untuk pagi ini dan kita ada apa lepas ni saya serahkan kembali kepada yang berbahagia al fadhil ustaz Abdul Qadir